Assalamualaikum. Hai Mam, jom kita buat lunch box anak. Hari ni kita buat pasta chicken bolognese. First kita kena rebuskan pasta, tak kisahlah angel hair ke spaghetti yang biasa ke. Okay, and then kita tumiskan bawang besar. Kemudian masukkan isi ayam. Tak kisahlah kalau nak guna mince meat pun boleh, sebab saya ada isi ayam, guna isi ayam je. Kemudian okay, ni saya masukkan serbuk bawang putih, sebab tadi saya tak masukkan bawang putih, saya hanya gunakan serbuk bawang putih. Ini masukkan sos dan ketepikan. Okay, dah siap. Jangan lupa gula dan garam. Kemudian yang ni saya susunkan pasta yang telah direbus tadi dalam lunch box. Kemudian saya masukkan kuah dia dalam bekas silikon ni. Okay, kemudian saya potongkan sausage ni. Kalau tak nak pun tak apa, ni optional. Disebabkan saya nak habiskan stok sausage ni dalam peti, saya rebus dan juga saya goreng terlebih dahulu. Okay, kita susun macam ni. Okay, untuk pencuci mulut dia, buah saya menggunakan anggur, disebabkan dia nak anggur. Okay, disebabkan anggur ni kali ni ayah ada beli yang ada seed, saya terpaksa buang seed dia dulu dan juga potong kecil-kecil supaya tidak tercekik ya. Okey, kemudian kita susun seperti ini. Untuk veggie dia kita menggunakan salad. Okey, saya just susun salad, basuh bersih terlebih dahulu dan toskan. Kemudian ini saya petik kat luar rumah je, tomato cherry. Okey, untuk dia punya dessert yang biskut ni adalah menggunakan mini Oreo. Okey, kemudian di atas veggie tu saya letakkan mayo sedikit, mayonis. Okey, siap dah. Okey, macam ni lah bahagian bawah dia. Bawah tray ada pasta, ada sos dia dan juga sausage. Bahagian atas kita ada biskut Oreo, anggur dan juga salad. Okey, siap dan bolehlah kita susunkan. Okey, hari ni saya nak tulis nota untuk dia, height wise. Enjoy your meal. Mama love you. Okey, dah siap. Bolehlah kita tutup dan susunkan lunch box dia di dalam lunch bag. Jangan lupa dekat bahagian atas tu kita sediakan wet tissue, tisu kering dan juga sudu dan garfu ya. Dah siap. Harap boleh membantu ibu-ibu di luar sana mendapat idea bekal anak. For more video, jangan lupa subscribe dan juga like dan juga share di media sosial anda. Thanks for watching. Bye.